Bismillahirrahmanirrahim. Wa bihi nasta'in wal 'aqibatu lil muttaqin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'du. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sebaik-baik rujukan dalam kehidupan kita adalah kitab Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana hadis yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, ditanya tentang apa yang diwasiatkan oleh Rasulullah kepada umatnya, maka dijawabnya wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Quran. Apabila kita memerhatikan kitab Allah Subhanahu wa ta'ala, panduannya, hikmahnya, pembelajarannya, hukum hakamnya, rahsianya, tafsirannya, ta'wilannya, maksudnya, maknanya, maka kita mendapat satu ilmu. Ilmunya adalah penghayatan dalam menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Seperti mana contoh apabila kita solat, penghayatan kita dalam solat dinamai sebagai khusyuk. Adanya kekhusyukan di dalam solat. Disebabkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, yang mula-mula diangkat oleh Allah min hadhihi ummah, daripada umat ini, umat dia, umat Muhammadiyah, umat baginda Rasulullah, adalah al-khusyuk, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam riwayat yang lain pula Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, khusyuk itulah ilmu yang pertama yang diangkat oleh Allah Subhanahu wa ta'ala atas umat ini. Jadi ini menunjukkan bahawasanya belajar untuk khusyuk itu adalah sesuatu yang perlu dipelajari, sehingga tidaklah kita mati melainkan kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala dengan membawa kekhusyukan. Seperti mana hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seseorang yang berwuduk memperbaguskan wuduknya, kemudian dia solat sunat, sama ada 2 rakaat ataupun 4 rakaat, menyempurnakan akan rukuknya, sujudnya dan khusyuknya. Dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut tentang khusyuknya perlu di dalam solatnya itu. Kemudian selesai solat diistighfar, maka Allah Subhanahu wa ta'ala akan menggugurkan dosa-dosanya. Dalam riwayat yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyatakan, seseorang yang solat dengan solatul maktubah, solat yang difardukan oleh Allah, ganjarannya sama, tapi perbuatan amalnya juga, kata Rasul, menyempurnakan rukuknya, sujudnya dan khusyuknya. Dan tidak lain sebenarnya kekhusyukan itu sesuatu yang ada dalam diri kita, sama ada berfungsi ataupun tidak, itu aja dia berada dalam jiwa kita. Disebabkan sifat ketundukan, sifat kehinaan, sifat lemah, itu ada dalam diri kita. Zat kita itu, kita sebagai manusia, Allah Subhanahu wa ta'ala cipta kita dengan zat, diri zat ni, zat insan. Dan zatnya kita ini bukan daripada zat Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab kita makhluk. Itu dia sudah akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Dia sebagai pencipta dan bukan zatnya itu pecah pada bahagian zat, lalu zatnya dekat kita. Itu bertentangan dia sudah akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Itu disebut hulul, bersatunya zat. Zat Allah dalam diri kita ada dalam zat Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu hulul ittihad. Itu
Itu tidak ada dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah, bahkan menghukum kafir kalau mengatakan demikian. Allah Subhanahu wa taala mencipta kita. Lalu zat itulah menentukan pada jenisnya. Haiwan ada zatnya sehingga dikenali sebagai haiwan pada bentuknya, cara corak kehidupannya. Lalu Allah Subhanahu wa taala menciptakan kita zat yang ada corak kehidupannya yang berbeza pula dengan haiwan-haiwan. Begitu juga malaikat. Perbezaan itu berdasarkan zat tu. Zat ini menunjukkan pada kewujudan yang diadakan oleh Allah atas diri makhluk yang dia cipta. Dan sampai bila-bila zat ini tidak akan dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana kata ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah, tak kala mana Allah Subhanahu wa taala menghancurkan alam ini seluruhnya, tetapi Allah Subhanahu wa taala tidak menghancurkan arasnya, kursinya, lauhul mahfuz, qalam, syurga, neraka, dan termasuk juga zat yang telah dicipta oleh Allah pada makhluknya itu. Pada jasmaniyahnya, jasad makhluk itu hancur, tapi zatnya dikekalkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada 10 yang dikekalkan oleh Allah, walaupun dunia ini dihancurkan oleh Allah, langit dihancurkan oleh Allah. Ada 10 kata ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah, termasuklah zat. Itulah di dalamnya adanya ruh. Dan yang diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita satu sifat, seperti mana yang difirmankan oleh Allah, wa khuliqal insanu dha'ifa. Insan itu, manusia, diciptakan oleh Allah, zat dia, keadaannya, sifatnya lemah. Maksudnya dha'ifa di sini selama-lamanya dia. Wa antumul fuqara, kamu semua fakir selama-lamanya. Itu juga telah mempelajari tafsiran ayat ini. Begitu juga Allah Subhanahu wa taala menyebut mimma'in mahin, kamu daripada air yang hina. Itu zat kita yang diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada air yang hina, kata Allah Subhanahu wa taala. Tidak boleh digugurkan, dibatalkan firman Allah terhadap apa yang Allah tentukan atas kita. Itu bahagian yang pertama. Bahagian yang kedua, pemberian. Seperti mana rezeki yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan yang diberi oleh Allah, kekuatan, kekuasaan, pemilikan, itu pemberian. Itu tidak termasuk yang diadakan pada dalam zat kita. Dalam zat kita itu semua tidak ada. Kemuliaan itu tidak ada pada dalam zat kita. Dia pemberian daripada Allah, dan semua pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala itu termasuk pada ayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, agar kami menguji kamu siapa di antara kamu yang paling baik amalnya. Mana pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala kepada kita itu adalah ujian. Seperti mana contoh lagi besar pemberian daripada Allah, semakin besarlah juga ujiannya. Seperti mana contoh kita dapat pinjaman bank, beli rumah ke, beli kereta, pinjamannya besar, bulan-bulan pun bayarnya besar juga, maka beban kita pun besar juga, risiko pun besar juga. Dia sudah logik akal manusia. Seperti mana hadis Rasulullah SAW, Nabi mengatakan pada sahabat, sesungguhnya lagi besarnya ujian yang Allah beri kepada seseorang hamba, makin besar pahalanya. Jadi yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita kemuliaan, seperti mana firman Allah, wa laqad karramna bani Adam, kami telah memuliakan anak-anak Adam. Itu pemberian, bukan sifat pada zatnya insan itu sendiri. Tetapi hendaklah kita ketahui, kemuliaan yang diberi oleh Allah juga adalah bersifat ujian. Sehingga ulama-ulama mengajar kita, adakah kamu boleh menganggap kamu mulia, sedangkan firman Allah, inna akramakum indallahi atqakum, orang yang paling mulia di sisi Allah adalah orang yang paling bertakwa di antara kamu.
Inna akramakum indallah, iaitu orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, orang yang paling bertakwa di antara kamu. Siapa di antara kita nak mengakui kita ni bertakwa, sempurna takwanya? Ujian juga pemberian daripada Allah Subhanahu wa taala, kekuatan pada akal fikiran, kekuatan pada jasmaniah, jasad dan tubuh. Tapi itu semua juga ujian. Kekuatan tu ujian. Usaha yang kita buat tu, itu pun ujian. Selain daripada itu yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga kita dapat menguasai dan memiliki, itu pun ujian. Ada harta, kita memilikinya. Ada jawatan, kita menguasainya. Perintah, suruh, itu semua adalah ujian. Itu bukan sifat pada zat. Ujian semua tu. Lalu sewaktu kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, diperintah bagi kita menghadap dengan sifat yang ada pada kita dan leburkan, lenyapkan, itu disebut fana. Lenyapkan daripada pemberian Allah Subhanahu wa taala kepada kita, kerana Allah menguji dengan pemberian itu. Apabila seseorang memandang akan pemberian, maka khawatir dia melupakan dirinya siapa. Bila dia lupa diri dia siapa, jadi Allah muliakan aku, lalu dia melihat kemuliaan atas diri dia. Pada Allah Subhanahu wa taala menyatakan orang yang paling mulia di sisi Allah yang paling bertakwa. Dia mengakui dia mulia. Allah Subhanahu wa taala menyatakan yang paling bertakwa itulah yang mulia di sisinya. Lalu Allah berfirman, walaqad karramna bani Adam. Secara usul ayat ni kemuliaan bermaksud, kalau dia mempunyai makrifah, dia mulialah. Kalau dia kenal Allah, sujud pada Allah, dia mulialah. Selain daripada itu, yang diadakan oleh Allah Subhanahu wa taala menjadi zat bagi kita adalah hina dina selama-lamanya, selain pada kefakiran selama-lamanya. Lalu sewaktu kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, kita jangan memandang kita ini mulia, lenyapkannya. Tapi hendaklah kita menghadap Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita ini hina dina. Hinanya kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Siapalah kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala? Sewaktu kita menghadap Allah Subhanahu wa taala, Allah kata wa antumul fuqara. Kamu semua fakir. Allah Subhanahu wa taala memberi sesuatu kepada kita sehingga kita mengatakan kita kaya ni sebab dapat keluar zakat tu kaya lah. Mana ada orang miskin keluar zakat, orang kaya yang keluar zakat kaya. Akan tapi sewaktu kita menghadap Allah, itu kekayaan, itu ujian. Bila-bila masa Allah Subhanahu wa taala boleh jatuh, dia uji kita jatuh miskin. Pada kerajaan Rom dulu, kerajaan Parsi dulu, Kaisar dengan Kisra, mereka membina empire mereka dengan gah, sombong, takabur. Allah biarkan dulu. Raja-raja mereka tu kalau makan pinggannya emas, mejanya emas, kursinya emas. Siapa yang cerita? Rasul. Tajak, mahkota di kepalanya pun emas. Allah biarkan. Sebab apa? Itu semua ujian, bukannya pada sifat dia. Sifat dia tetap fuqara, fakir. Dan pada zaman Sayyidina Umar berjaya menawannya Parsi dan juga Romawi jadi milik kita. Apabila menjadi milik kita, kita boleh kata kita kaya sebab semua harta benda Romawi dan Parsi menjadi milik kita. Tapi kita tidak pernah melihat kekayaan itu, kerana Islam tidak menguruskan kekayaan. Islam mahu apa? Manusia sembah Allah, beriman pada Allah, bukan beriman pada harta dan kekayaan. Apatah lagi nak menguruskannya. Secara logik, dengan sebanyak-banyak harta Rom itu dan juga Parsi, mungkin tak terurus. Tak perlu urus. Sebab Rasulullah bersabda, barang siapa bersibuk-sibuk dengan ibadah, urusan dunia Allah yang menguruskannya.
Usah risau, Allah yang uruskan. Syaratnya kata Rasul, kamu sibukkan. Dalam hadis kursi, wahai hamba-Ku, barang siapa di antara kamu bersibuk-sibuk denganku, ibadah kepadaku, aku mau uruskan duniawimu. Urusan itu, harta kerajaan itu boleh diuruskan oleh Allah, mudah saja. Mudah bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang jadi susah kita sebab kita risau kehilangan, tak percaya ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Umar dia serahkan kepada Allah, tak ada masalah pun. Bila dia serahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, Allah memberi rezeki kepada umat Islam min haitsu la yahtasib. Rezeki yang melimpah-limpah bi ghairi hisab, tak boleh nak kira dah. Pada zaman Khalifahnya Umar, berterusan sampai ke Khalifah Umar bin Abdul Aziz, pada zaman dia terlalu sulit nak cari orang miskin untuk bagi zakat. Cari-cari tak jumpa, ditanya, dibanci seorang-seorang penduduk, seorang-seorang, satu-satu rumah tak jumpa yang fakir miskin. Pada zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz, sebab dia ahli taqwa, dia mengikut sungguh jalannya 4 khalifah sebelum. Sehingga Imam Syafi'i satu-satunya ulama yang mengatakan, bagiku Umar bin Abdul Aziz khalifah yang kelima. Katanya Imam Syafi'i. Lalu sewaktu kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala, leburkan, lenyapkan rasa kekayaan yang kita ada. Jangan sampai pernah kita menghadap Allah lalu mengkaitkan apa yang Allah bagi padaku, hartaku, kekayaanku, simpananku, jangan dibawa masuk dalam solat lalu dihadap Allah dengan itu, disebabkan menghilangkan rasa fakir kita di hadapan Allah. Seterusnya, menguasai, memiliki. Apabila kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala, rasailah diri kita tidak memiliki apa-apa, lemah saja. Itu sifat zat kita. Lalu kalau kita mengatakan kita pemimpin, kita orangnya, kita hero-nya, kita pahlawannya, kita wiranya, kita yang kuat, maka mengukurkan sifat zat dia itu yang lemah, yang tak ada apa-apa. Jadi kata ulama-ulama, jangan menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala dalam keadaan gitu. Sebab apa? Allah perintah kita menghadapnya. Maksud khusyuk adalah ubudiyah, sifat kehambaan. Rasa mulia bukan, rasa kaya pun bukan, rasa memiliki pun bukan. Itu bukan ubudiyah. Ubudiyahnya sifat hina, sifat fakir, sifat malu, sifat rendah, sifat lemah. Itulah ubudiyah. Lalu apabila kita melihat kitab Allah Subhanahu wa ta'ala, kita menemui banyaknya pembelajaran yang Allah ajar kepada kita. Sehingga apabila kita mendapatkan ilmunya, hikmahnya, pembelajarannya, sehingga kita tak memerlukan lagi kitab-kitab yang lain. Maksudnya apa? Sesuatu yang bukan berkaitan dengan agama. Hati kita tidak terdorong untuk mengetahuinya sekadar mengetahui secara ijmali, ringkas-ringkas, gitu-gitu je. Tidak sampai tafsili, sampai mendalam. Contohnya berkaitan duniawi dah, bola sepak ke, cukuplah Malaysia menang ke kalah tu je, menang ke kalah, selesai. Ini secara tafsili. Kalau kalah mengapa, kita analisa, tengok pemain tu, cukup ke gaji dibayar? Oh, itu tafsili. Kita tak memerlukan jiwa begitu. Apabila kita ada kitab Allah Subhanahu wa ta'ala, memadai kita mempelajari sehingga tafsiri, tafsiran dan juga takwilan. Bahkan kita istiqamah mempelajari kitab Allah Subhanahu wa ta'ala. Mungkin ada seorang guru yang Allah Subhanahu wa ta'ala pilih untuk kita, untuk mempelajari kitab Allah, tafsirannya, takwilannya, maksudnya, maknanya. Mohon kepada Allah Subhanahu wa ta'ala umur yang panjang agar istiqamah belajar dengan dia, agar dia pun istiqamah mengajar kita. Disebabkan
Pada zaman hari ini, kalau kuliah kita umum secara pertemuan macam ni, sebulan sekali atau sebulan 2 kali, untuk menghabiskan 30 juzuknya Quran mengambil masa hampir 20 tahun. Tapi mohon saya doa kepada Allah agar umur yang panjang selesai. Sama ada sebelum kita mati selesai, ataupun sebelum guru tu mati pun selesai mengajar kita. Paling kurang sebelum kita menemui Allah, menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, matinya kita selesai kita mempelajarinya, bukan sekadar selesai membacanya. Itu salah satu yang perlu kita doa, bukan sekadar doa minta kaya, minta senang, hilang segala penyakit, tapi mohon kepada Allah ilmunya Quran sebelum mati selesai habis 30 juzuk. Pengalaman saya mengajar lebih kurang 15-16 tahun mengajar, baru selesai 30 juzuk. Sebab saya mula mengajar tafsir umur 22, cepat habis dulu. Sebab tu guru rekomen dengan Tok Syekh besar, ijazah tu kena habis 3 tahun. Tok guru kita rekomen tak payahlah 3 tahun, dia ni dah tahu. Ambil tahun akhir 2 bulan setengah je, habis terus mengajar balik tafsir. Mengajar, apa yang saya kira selesai dah 30 juzuk kita ajar. Bawa Quran selesai, kita tak memerlukan tafsir Qurtubi ke semua sebab ada belajar sebelumnya. Lagi satu, kalau kita bawa kitab mengajar tafsir Qurtubi, takut tak faham nanti. Mengapa agaknya? Sebab tafsiran seperti mana tafsir Qurtubi itu ahkam, ditafsili secara halus, dikhuatirkan belajar Bismillahirrahmanirrahim 2 tahun pun belum selesai. Oleh kerana itu tak perlu kita datang, saya akan buka kitab tafsir Qurtubi satu persatu, dia akan jelaskan. Bahkan di sudut lughah bahasa Arab itu, kalimah-kalimah satu-satu pecahan pun mungkin tak tahu berapa kali kuliah baru selesai. Ada ulama kata mudahkan pun, seperti mana aja Rasulullah mudahkan, jangan susahkan. Jangan bagi orang lari daripada kamu. Itu daripada Rasulullah wasiat bagi orang yang berdakwah, yang sampai ke ilmu, mudahkan, jangan susahkan. Dan berilah khabar berita gembira, jangan buat mereka lari. Maksudnya jangan hina dia, yang kita datang memang orang tak tahu. Jangan terus tak tahu pada muka, tak tahu tu lah, tak mau belajar. Dulu masuk sekolah pergi panjat pokok rambutan, itu contohlah. Marah dia, dah dia tak mau mari dah. Kalau ustaz ni mari, aku memang tak akan mari dah. Kadang-kadang guru Quran dia suruh baca, kita pun baca tak kena, marah dia, malu dia. Lepas tu dia tak mari dah. Jadi jangan buat begitu. Nabi melarang. Sebab apa? Nabi ada mukjizat. Mukjizat Nabi rupa ilmu. Nabi tahu Allah Subhanahu Wa Taala akan memberi kefahaman ilmu kepada umatnya. Nabi tahu. Itu kerana itu Rasulullah tidak cerita panjang-panjang, susah-susah dalam-dalam. Nanti Allah ajar. Asalkan umatnya tidak berpaling hatinya daripada menghadap Allah dan menyembah Allah. Kita ada lebih kurang tak sampai 15 minit. Kita ambil satu ayat, tak habis pun tak apa, kita perbahaskan tafsiran dengan satu kalimah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man jaa'a bil hasanati falahu 'asyru amsalha. Barang siapa yang mereka itu datang, maknanya membawa bil hasanah, satu amal kebaikan, falahu, maka baginya itu asyru amsalha, 10 kali lipat ganda. Maksudnya satu amalan baik diamal di dunia, tapi bila bertemu Allah Subhanahu Wa Taala di akhirat, ganjaran yang diberi oleh Allah 10 kali lipat ganda. Walaupun begitu, ayat Quran tidak ditafsirkan dengan satu ayat itu tafsirannya. Disebabkan tafsiran Quran dikaitkan ayat dengan ayat yang lain. Di kaedahnya begitu. Ayat dengan hadis baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Didahului tafsirul Quran bil ma'thur. Ada riwayat. Kemudian bil ra'i,
bagaimana ulama kita berijtihad nak bagi kita faham, lalu ditafsirkan. Tu yang satu ayat tafsirannya jadi panjang lebar tu, nak bagi kita faham. Kemudian bil isyari, itu di sudut tasawuf. Bagaimana contoh dari sudut tafsiran tasawuf, dulu kursi belajar juga. Sebahagian daripada kitab Allah Subhanahu Wa Taala, Allah Subhanahu Wa Taala pecahkan menjadi 4. Daripada 4 ada ayat Quran yang berkaitan dengan syariat zahiriyah, tubuh kita, fizikal kita, itu syariat. Lalu zikir ini adalah la ilaha illallah. Ayat itu dia berkaitan dengan syariat. La ilaha illallah itu adalah hati pun tidak mengapa, asalkan dia tahu ayat ini tentang hukum syariat, hukum zahir untuk jasad kita. Zikirnya la ilaha illallah. Kemudian pula ada ayat yang berkaitan dengan jiwa. Diri manusia ada jiwa. Lalu kata ulama, zikirnya adalah Allah, Allah. Yang tiga adalah ayat yang berkaitan dengan hati. Ada juga ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala kaitkan dengan hati. Wallahu alimun bidzati sudur. Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui hati kita, hati orang lain. Sehingga kalau kita memahaminya, kalau Allah kata dia saja yang tahu hati seseorang, mengapa kita ini perlu campur tangan untuk tahu isi kandungan hati orang tu? Wallahu alimun bidzati sudur, yang tahu saja isi hati seseorang Allah. Lalu mengapa kita mengambil berat, mengapa kita nak ambil tanggungjawab, mengapa kita nak campur tangan urusan hati orang itu? Itu yang ada zan, sangkaan. Saya menyangka orang ni begini, niat dia begini. Siapa kamu sehingga nak tahu niat dia apa? Allah saja yang tahu. Dia bercakap di lidah, kita ambil, kita kritik itu mengapa dia cakap. Tidak ada masalah. Dia pun kata, saya lebih suka kalau orang kritik saya. Bila dia kritik saya lebih membangun, boleh berfikir. Sebab ini ijtihad saya. Mungkin betul salah, orang kritik saya betulkan kesalahan. Sebagai orang betul. Tapi sebagai orang kalau dikritik, marahnya, menenting dia. Padahal itu ijtihad. Ijtihad ni boleh saja kritik, bukan ada masalah pun. Tapi dia tak boleh nak terima dikritik, makna menunjukkan dia sombong ilmu yang dia ada. Ulama kita pun sedia untuk dikritik sebab ijtihad. Ini pendapat saya. Orang ni mengkritiknya, saya bersyukur, kemungkinan ijtihad saya mungkin tak berapa betul. Kritikannya mungkin itu lebih tepat. Alhamdulillah. Itu orang alim. Yang keempat, ada juga ayat yang mana Allah Subhanahu Wa Taala cerita tentang sir kita, rahsia dalam jiwa kita, hati kita, perasaan kita. Tapi itu yang diketahui oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu ulama menyatakan zikirnya adalah hu. Dalam Quran ada 36 ayat yang Allah Subhanahu Wa Taala firman illa hu. 36 ayat dalam Quran. Syahidallahu annahu la ilaha illahu, la ilaha illahu, al-hayyul qayyum, al-azizul hakim, la ilaha illahu, la ilaha illahu. Kata Imam Al-Qurtubi, dia sudah akidah Ahlussunnah wal Jamaah. Hu salah satu daripada nama pada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti mana kita baca ya Allah, ya Hu, ya Karim, ya Hu. Itu salah satu nama Allah, cuma tidak ada dalam Asmaul Husna yang 99. Cuma orang akhir zaman dia dah terkeliru. Zikir hu tu zikir sesat tu. Padahal hu adalah Allah Subhanahu Wa Taala. 36 ayat Allah berfirman illa hu. Hu adalah dia, kata Imam Al-Qurtubi, kata Imam Al-Ghazali. Dan banyak ulama akidah Ahlussunnah wal Jamaah kata illa hu. Hu adalah Tuhan kita, Allah, zat yang wujud. Takut kita nak zikir
Yahu, Yahu. Betul lah kita takut sebab kita tak tahu apa benda. Tapi jangan menyesatkan, jangan mengatakan khurafat, jangan kata tak betul tu zikir. Dia tak mengenal Allah Subhanahu Wa Taala, kerana ini zikirnya ma'rifah, yang atas tadi hakikah, atas sekali itu syariah dalam kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan bil hasanah. Al hasanah itu satu. Di sudut bahasa Arab, al hasanah ada tamarrutah. Kalau kita belajar bahasa Arab asal-asal macam anak-anak belajar di sekolah SRA Kafa, dia beritahu isim muannas, isim muzakkar. Nama untuk perempuan, nama untuk laki-laki. Salah satu tandanya nama untuk perempuan adalah ada ta marbutah. Bulat tu ta marbutah. Seperti mana contoh seseorang perempuan mesti bernama Halimah, Salma, ujung dia ta marbutah. Kalau laki itu Muhammad, perempuan kena Muhammadiyah. Kalaulah sekiranya kita tidak mendalami bahasa Arab, lalu kita bertanya mengapa Allah Subhanahu Wa Taala menyebut dengan isimnya muannas, mengapa tidak disebutnya tanpa ta marbutah, itu isim muzakkar untuk laki-laki? Jawapannya salah. Di sudut bahasa Arab kemasukan ta marbutah itu mubalaghah, tambahan untuk menyatakan terlebih dia. Jadi bila Allah Subhanahu Wa Taala sebut bil hasanah, kebaikan yang terbaik yang dilakukan, yang sempurna, itu namanya isim mubalaghah di sudut bahasa Arab. Seperti mana contoh seorang alim, dia seorang alim, tapi kalau dah tersangka alim, dia al-allamah, itu kada tamarbutah, itu dia sudut bahasa Arab. Sebab Quran tak boleh nak disamakan bahasa Arab yang rendah-rendah, sebab Quran bahasa Arab dia terlalu tinggi. Dia ada ilmu bayan, ilmu badi', dia ada sastra. Sastra itu pun orang Arab yang bersastra pun tak boleh nak challenge sastranya Quran, sebab dia mukjizat. Falahu, baginya itu asyru amthaliha, 10 kali lipat gandanya pahala. Walaupun begitu kata ulama, ayat ini bukan bermula berakhir sebanyak 10 aja pahala yang Allah beri, ataupun dikaitkan ayat ini amsalihah, itu solat maghrib 3 rakaat, bi asyri amthaliha, Allah Subhanahu Wa Taala beri pahala macam kita dah solat 10 kali dah solat maghrib, kalau ikut pada zahir makna ayat ni. Kita puasa Ramadan 30 hari, Allah Subhanahu Wa Taala memberi pahala 300 hari. Tambah puasa 6 dapat 60 hari, 360 hari dapatlah Nabi kata setahun. Itu asas dalam Islam, pahala yang diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan 10 dilipat gandakan sampai 700 kali lipat ganda. Seperti mana orang yang bersedekah itu sampai 700 pahala, dilipat gandakan pahala. Bahkan dalam hadis qudsi Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, hamba-Ku yang berniat nak melakukan satu kebaikan, aku beri satu pahala. Dia buat, aku beri pahala seperti mana 10 kali dia buat. Pahala tersebut dilipat gandakan oleh Allah. Bahkan aku memberinya sampai 700 kali lipat ganda. Tapi dalam Quran Allah Subhanahu Wa Taala menyebut wallahu yudha'ifu liman yasha, terpulang pada Allah, kehendak Allah, dia nak lipat gandakan lagi pahala tu lebih daripada 700. Banyak mana pula kalau lebih 700, juta-juta lah. Seperti mana hadis Abi Hurairah, dia beritahu kat kawan dia, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabda, satu al-hasanah, satu kebaikan yang sempurna yang dilakukan oleh seorang hamba, maka Allah Subhanahu Wa Taala melipat gandakan pahalanya itu alfi alfa. Kita tak pernah dengar. Kalau kita pernah dapat alfi alfa darahim, dirham, dinar ke, kita tahu lafaz tu. Alfi alfa maksud 1 juta. Sahabat ni pula kata, aku mendengar Rasulullah mengatakan satu pahala hasanah Allah Subhanahu Wa Taala memberi alfi 2 juta. Jadi apa maksudnya? Wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Wasi', dia maha luas pemberiannya. Hanya saja kita beriman,
Barang siapa yang sempurna amal, sebanyak itulah ganjaran pahala yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wallahu